Sila. Terima kasih. Tuan Sri Pengerusi, saya ada satu ya dalam P27-02-080 daripada jawapan Menteri dalam soalan saya baru ni. Satu jambatan di Jerus daripada Pasir Putih ke Kota Baru tu telah diluluskan. Jambatan itu sebenarnya adalah berumur atau dibina pada tahun 1956 lagi sebelum merdeka. Baru diluluskan pertukarnya. Cuma untuk pengetahuan kementerian bahawa ada dua buah lagi jambatan yang sedang uzur sekarang, yang sedang dah menurun, dah sedang meruntuh dan bahaya dalam perjalanan, iaitu jambatan Wakaf Pun Pasir Putih. Jadi saya minta kementerian cek balik jambatan, dua jambatan itu. Sekarang JKR sudah mula buat laluan lencong dua jambatan itu, tapi dia sangat sangat bahaya dan saya rasa sepatutnya sekarang dah kajian sudah sekat tali lalu dah jalan tu sekarang. Jambatan kanan dia sempit, lama dan tak dapat digunakan sepatutnya begitu. Yang kedua, Tuan Pengerusi, bahawa sepanjang jalan daripada Sempadan Terengganu ke Pasir Putih ke Kota Baru lebih kurang 50 km tu, sepatutnya kerajaan sudah pun membuat jalan baru atau pak lorong itu. Ikut laporan JKR pada tahun 2010, jalan itu jalan yang paling sibuk, 19,000 kereta matoka laluan satu hari. Jadi sepatutnya kerajaan sudah lama mengadakan bajet untuk membuat jalan itu semula. Kerana itu salah jalan yang jalan masuk daripada Terengganu ke Kelantan. Jadi sepatutnya itu dapat dibenarkan. Dan jawapan menteri ialah bahawa akan dimasukkan dalam bajet dalam rancangan 10. Jadi saya nak tanya menteri hari ini adakah dimasukkan dalam bajet itu kali ini? Terima kasih.